opimena sarja tehdys. Mama udah minta. Thank you.
Kau boleh pusing. Chan, putih satu cup. Tengok pandu, bukan saya. Tengok adik boy tengah belajar. Don't watch me. Watch Kak Ju. Watch him. Aduh. Baboy, sambil ku buat sambil aku anu sayang-sayang dengan abang ayah. Bang, ada naik motor kau tu. Kotor sudah motor Abang Arif. Lepas tu ambil cuci. Pandai? Sorry. Ambil yang cuci motor tu bang. Kan adik boleh sama bapak boleh santan. Kan boleh?